Negara akan terus mengutamakan pelaburan langsung asing FDI dan pelaburan langsung domestik DDI kerana ia memberi kesan positif kepada pertumbuhan negara. Menteri Kanan Perdagangan Antarabangsa dan Industri Datuk Seri Muhammad Azmin Ali, bagi tempoh separuh pertama tahun ini, FDI dan DDI melonjak hampir 70%, lebih tinggi berbanding tempoh sama tahun lalu. In the first half of 2021, FDI soared by 223.1% compared to the same period in 2020. Malaysia recorded 107.5 billion ringgit of total approved FDI and DDI in the manufacturing, services and primary sectors. On investing in resilience. Dipersilakan. Beliau berucap di seminar The Invest Malaysia Kuala Lumpur secara maya, pelaburan yang diluluskan melibatkan 2,110 projek dan dijangka menjana 45,000 peluang pekerjaan. Negara akan terus menyasarkan pelaburan berorientasikan teknologi maju berkualiti tinggi, memfokuskan kepada kemampanan jangka panjang sejajar inisiatif alam sekitar, sosial dan tadbir urus.